Sehingga kini seramai 31 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Dan daripada jumlah tersebut, 12 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, dimaklumkan bahawa tiada kematian berkaitan dengan COVID-19 telah dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 103 kes, iaitu bersamaan dengan 1.67% daripada jumlah keseluruhan kes.